kejayaan yang telah dicapai oleh Jabatan Sastra Negara Kota Perak dari Januari 2020 sehingga 12 Jun 2020 adalah seperti berikut. Dalam tempoh ini kami telah menangkap sejumlah 3,990 orang yang terdiri daripada tangkapan bekalan seramai 887 orang, tangkapan bagi mereka yang memiliki dadah adalah seramai 2,255 orang, tangkapan di bawah atas dadah berbahaya langkah-langkah pencegahan khas LPK seramai 50 orang dan juga tangkapan untuk urin positif sebanyak 798 orang. Dari segi rampasan dadah pula, kami telah merampas dadah syabu sebanyak 94.6 kilogram, nilai anggarannya lebih kurang 4.8 juta ringgit. Rampasan dadah ketamin sebanyak 11.3 kilogram dengan nilai anggaran lebih kurang 1.7 juta ringgit. Pil ekstasi sebanyak 185,741 biji dengan nilai anggaran lebih kurang 5.57 juta ringgit.